Tahu tak Adriana, sebenarnya kan kelembapan pada udara boleh memberi kesan kepada kesihatan kita tanpa kita sedari tau. Tapi sebelum kita nak bersama dengan pakar untuk membincangkan topik itu, apa kata kita saksikan dahulu pandangan orang ramai mengenai isu ini. Saya faham kelapuk ni senang terjadi bila persekitaran yang lembap. Kalau the more kelembapan, akan ada chances for mold tu naik. Bila ruang yang lembap itu boleh menyebabkan tumbuhnya bakteria yang agak kurang sihat untuk diri kita sendiri. Musim hujan, saya ada bau. Apa yang saya buat saya buka tingkap and buka kipas. Ramai orang macam tak sedar sebab diorang rasa perkara ni biasa and tak ambil serius. Setakat ni tak banyak orang tahu pasal benda ni. Kelembapan yang tinggi adalah relative humidity yang lebih daripada 60%. Relative humidity adalah jumlah wap air dalam udara kita. Apabila kelembapan yang melebihi 60%, dia akan menyebabkan ketumbuhan kulat, habuk, hama dan kuman juga. Relative humidity dalam rumah kita sebenar adalah 60 sampai 80%. So penting untuk kita kawal kelembapan untuk kekal dan menjaga indoor air quality yang selamat dan bersih. Aspergillus, Castosporium dan Penicillium. Ini adalah sentiasa jumpa di dinding yang lembab, di kain atau di kayu. Kulat ini akan menyebabkan mycotoxin yang terlebih dan kadang-kadang dia boleh efek kita punya sistem saraf dengan pernafasan. Walaupun cuaca Malaysia adalah tinggi, tapi Malaysia adalah negara mungkin topikal dengan kelembapan yang tinggi, terutama di ruangan tertutup dan area udara yang terhad. Kelembapan yang ideal dalam rumah ia antara 30% hingga 60%. So, dehumidifier kami dilengkapi dengan mod pintar yang secara automatik mengesan tahap kelembapan untuk memastikan persekitaran dalam rumah yang selesa. Selain itu, dehumidifier kami menawarkan penyalembapan yang kuat sehingga 16 liter. Ia dapat membantu pengguna menyelesaikan masalah kelembapan dengan cepat dan berkesan. Dehumidifier kami menawarkan pelbagai mod yang disesuaikan untuk mengikut keperluan pengguna. Contohnya kami mempunyai mod sport yang membolehkan penggunaan hos tampungan untuk pengeringan cepat dan berfokus. Kawasan kecil seperti almari atau kasut senang menyebabkan bau dan kulat kerana kelembapan. Selain itu, kadang-kadang kita perlu untuk mengeringkan pakaian dalam rumah. Dehumidifier ini actually menawarkan mod laundry yang beroperasi pada kelajuan kipas yang tinggi untuk mempercepatkan proses pengeringan pakaian. Produk kami juga dilengkapi dengan jaminan kompresor selama 10 tahun. Produk ini dilengkapi dengan Smart Life Solutions, so boleh mengawal dan memantau dehumidifier melalui aplikasi LG Dehumidifier. Dehumidifier kami dilengkapi dengan beberapa fungsi penjagaan kebersihan. Yang pertamanya mempunyai fungsi pembersihan automatik yang mengekalkan aliran udara selepas alat dimatikan untuk mengeringkan bahagian dalam dehumidifier. Sekaligus dia akan mencegah pembentukan kulat. Selain itu, terdapat cahaya juga UV nano yang boleh membunuhkan 99.99% of bakteria. So, kedua, kelembapan yang disedut tali udara boleh membawa kuman juga. Tapi dehumidifier kami ada ionizer pensiaran, so yang boleh memancarkan ion untuk memerangkap bakteria dan virus yang berbahaya dan memusnahkannya dengan retika OH. Selain itu, kami juga menawarkan penapis Safe Plus HEPA filter, so sebagai pilihan tambahan yang boleh dibeli secara berasingan untuk digunakan bersama dehumidifier untuk penulinan udara yang lebih berkesan. Untuk maklumat lebih lanjut, boleh melalui laman web kami lg.com/my.